Ya. Question yang yang saya bimbang ni ekoran daripada uh, pemberian benih padi yang tidak berkualiti ni. Uh, saya yang saya bimbang ni uh, kerana peratus percambahan benih padi itu uh, kurang, kurang menyebabkan uh, peningkatan hasil padi itu tidak ada. Jadi sampai uh, kita terpaksa membelanjakan lebih dan sebagainya, hasil padi masih kurang. Sedangkan kerajaan memberikan peruntukan untuk peningkatan hasil padi jadi, jadi ke mana duit peningkatan hasil padi itu kalau tidak berlaku peningkatan hasil padi Ekoran daripada benih padi yang tidak berkualiti Apa pandangan Pak Senang? Ya inilah masalah yang dihadapi oleh kita semua Bahawa uh, sepatut uh, bila benih padi yang berkualiti kita dapat meningkatkan Uh, hasil padi, tiba-tiba benih padi yang dibekalkan ialah benih yang tidak berkualiti oleh syarikat yang diluluskan oleh Kementerian uh, Pertanian dan juga Kementerian Keuangan yang diketuai oleh yang amat berhormat Perdana Menteri yang bentang Belanjawan, diberikan kepada petani, akhirnya maknanya petani tak dapat habuan lah dari segi apa uh, uh, hasil peningkatan apa nama, padi jadi se sebab itu saya, saya katakan bahawa pengumuman untuk memberikan satu satu apa nama imbuhan kepada peningkatan hasil padi tak ada apa maknalah kepada kepada petani-petani. Dia hanya satu cakap kosong. Yang kedua saya nak sebut ialah berkaitan dengan Kementerian Pertahanan. Ha? Kementerian Kementerian Pertahanan. Iaitu isu ini berlaku dalam kawasan saya. Iaitu di Camp TUDM. Uh, Kepala Batas Alustar dalam kawasan Parlimen Pokok Senau. Kerana sekarang ini uh, yang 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 Bama ini petua pelatih-pelatih untuk membuat latihan penerbangan ni pilot CDM ini sudah 2 bulan tak boleh buat latihan penerbangan. Kerana 30 buah kapal terbang PC7 tak boleh digunakan. Tak boleh di, digunakan. Isu dia begini. PC7 ini dia diservis oleh Aeron. Ha? oleh oleh Aeron. Bila dia dihantar di servis oleh Aeron sama ada di diserviskan di Alostar ataupun dihantar ke ke pusat dia di, di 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 di, Kuala Lumpur. Lalu TDM membuat satu penilaian teknikal kepada um, workshop dan juga kerja-kerja yang dilakukan oleh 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 Aeron. Ringkas saya nak sebut ialah Menyebabkan jawatan kuasa teknikal ini menemui bahawa Semua kerja-kerja yang dilakukan oleh Aeron itu tidak memenuhi Substandard Spesifikasi standard yang diperlukan oleh TUDM Menyebabkan sekarang ini 30 buah kapal itu tidak boleh terbang Dan latihan tidak boleh dilakukan Latihan tidak boleh dilakukan Kerana Pihak kuasa teknikal TDM ini menghendaki supaya Aerod kena hantar servis keluar keluar negara. Sebab mereka tidak yakin lagi dengan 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 Aerod. Ni Aerod dapat dapat apa nama tender daripada kerajaan. Saya nak sebut kepada ya ya yang, yang berhormat bahawa Aerod uh, mendapat uh, tender daripada kerajaan ini meliputi uh, beberapa uh, Antaranya C-130, Nuri, uh, VVIP, Aircraft Global Express pun Aeron dapat, F-5E, Boeing BBJ, Black Hawk, Falcon, Fokker, uh, kemudian termasuk kapal terbang yang dimiliki oleh bomba. Dan sa saya nak katakan bahawa Aerod adalah anak syarikat kepada Nadi, syarikat induk. Dan saya dipahamkan Nadi juga adalah merupakan syarikat yang me me melakukan servis ke atas kapal terbang yang kita baru beli, Sukhoi. But, Isu dia ialah Pertama sekali ialah PC, PC7 ini PC7 ini sangat penting untuk melatih juruterbang-juruterbang Untuk dikeluarkan oleh apa nama TUDM dalam, dalam dalam negara kita Sekarang mereka tak boleh melatih Kenapa? Kerana apa? Kerana PC7 itu terpaksa dihantar ke luar negeri untuk diservis. Kerana apa? Kerana masalah kegagalan kepada kepada di dalam di dalam Aerod, kepakaran. Aerod tidak langsung memikirkan bagaimana nak meningkatkan keupayaan, kemampuan, kebolehan staff dia. Ha? Tidak dihantar berikan latihan dan sebagainya. Saya ada kertas uh, tentang uh, laporan yang dibuat oleh pihak TUDM yang tidak berpuas hati terhadap uh, laporan apa nama apa, apa nama servis yang dibuat oleh oleh IRAD. Saya bimbang. Ha? Saya bimbang apa nama uh, Datuk Inder Pertua. Ini baru kita tahu daripada kapal kecil, kapal PC untuk untuk berlatih. Tadi yang saya sebut F lima e takut pergi perang kalau ada berlaku peperangan apa akan jadi apa nama kapal terbang untuk VIP nak muat apa nama nak bawa apa nama ke bawah duit tuanku yang di pertuan agung saya kata tak, saya risau apa akan jadi kepada kapal terbang kapal terbang seperti ini yang nak membawa raja-raja yang nak membawa yang pertuan agung pergi ke sana ke sini mereka ni sibih sedangkan TUDM mengesahkan bahawa keupayaan mereka ini sangat dipertikaikan kebolehan mereka sangat di, dipertikaikan jadi saya nak minta penjelasan daripada pihak uh, kerajaan uh, khususnya kepada pihak Kementerian Pertahanan untuk uh, memberikan penjelasan yang uh, sewajarnya uh, kepada Dewan ini bagi memastikan supaya uh, uh, negara kita ini uh, diuruskan secara yang, yang sebaiknya. Kemudian Datuk uh, yang dipertua. Berkaitan dengan soal uh, disebut oleh rakan saya daripada Indra Mahkota semalam ni sepatut dia kata uh, keuntungan tabung haji dan sebagainya boleh memberikan uh, banyak uh, manfaat kepada uh, penyimpan dan juga jemaah haji sepatutnya harga boleh dikurangkan. Saya sangat bersetuju sebab sebaliknya apa yang saya lihat pada hari ini ialah uh, keuntungan tabung haji ini lebih banyak dihabiskan kepada top management kepada top management, kepada lembaga pengarah masuk beberapa orang ahli parlimen yang boleh 50 ribu setahun bawa keluarga pergi apa nama pergi berjalan, ada kertas kat sini saya, saya nak sebut, sebelum ini saya, saya, saya telah pun menyebut bagaimana berlaku pemindahan duit 300 ribu kepada akaun CEO ketua pegawai eksekutif tabung haji, ismi ada tabung haji jawab lah, dia kata mengikut peraturan dan sebagainya ini saya nak sebut ni Bonus ha, bonus. Ini penyata gaji CEO Tabung Haji 2000, Disember 2011 ha, Disember 2011 Disebut ni Bonus dia RM700,000 RM700,000 Dia ni jawatan kontrak Dia jawatan kontrak Kontrak maknanya Dia habis setahun ke dua tahun ke habislah dia punya RM700,000 lah. Ni bonus Kemudian, gratuity dia. Gratuity dia, RM490,000. Setiap kali tamat tempoh, setiap kali tamat tempoh, habis dia punya kontrak, dia akan dapat RM490,000. Kemudian, sambung pula. Gaji. Gaji, baik. Ha, katanya gaji tadi. Gaji, 2011. 2010 RM70,000. RM2,012 sebulan. Takkan setahun. Mana lah gaji orang pergi setahun. Haa. Gaji sebulan tu puluh ribu, dua ribu sebulan Dua ribu dua belas Menteri sign Lulus kenaikan gaji lima belas ribu Tambah lima belas ribu Jadi lapan puluh lima ribu Saya tidak tahu Ini ini baru satu daripada syarikat Yang ada kaitan dengan kerajaan Yang sekaligus secara langsung dia ada kaitan dengan Orang kampung, duit getah ni Duk kok simpok, duk menurih kolah kedah pi apa nama? Pi ke laut. Ni duit ni duk simpan du kok pokok sana. Ledang tak apalah dia senang. Ya. Yeah. Um, um, saya bukan nak menafikan angka tu sebab saya sulung baca harap daripada dokumen betul. Cuma saya tanya, ada dua tabung haji, satu lembaga urusan tabung haji. Kedua adalah tabung haji bisnes. Ni yang mana satu ni CEO lembaga urusan tabu haji ataupun tabu haji bisnes Tabu haji bisnes ni isa, isa, isa harikat Kalau gaji satu ribu pun tak apa Sebab untungnya untung RM100 juta kan? Datuk Ismi pengarah urusan kumpulan dan ketua pegawai eksekutif Ya, ya, dah, dah, dah. Saya, saya dah sebut bahawa Ini ini penyataan, ini penyataan tabung haji Tak masuknya, kalau tak, tak maaf ini urusan bisnes. Betul, saya, saya, biasa, saya tidak menafikan. Kan? Sebab itu saya, saya nak katakan bahawa apa penilaian kita? Kita nak berikan gaji yang begitu tinggi, kita nak berikan bonus begitu tinggi. Sedangkan pegawai-pegawai uh, yang bertaraf tetap permanent, mereka ni tak dapat. Ini, ini pegawai-pegawai kontrak. Sama ada CEO, COO, CFO. Ada lagi serang-serang agensi kerajaan itu CDO. Ada satu lagi UFO. UF, UFO uh, UF yang tu ledang lah nah, <laughs> saya, nak katakan apa penilaian kita apa apa ini sebut selalu apa key performance KPI kita apa dia KPI apa yang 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 kita nak tentukan untuk kita nak berikan kepada seseorang pegawai di dasar satu agensi, agensi kerajaan ataupun dalam syarikat-syarikat ataupun GLC yang ada kaitan dengan dengan kerajaan. Sebab itu saya saya katakan bahawa ini suatu yang sangat sangat uh, memerlukan kepada penjelasan uh, daripada pihak uh, kerajaan khususnya Perdana Menteri uh, yang yang uh, apa nama uh, apa nama uh, apa nama uh, membuat pemantauan uh, apa nama pemantauan terhadap terhadap uh, apa nama uh, Tabung Haji. Saya nak tunjuk pada uh, Datuk ini Pertua ini tanda tangan Menteri Jabatan Perdana Menteri Dia setujui sebanyak 85 ribu Dan penyambungan kontrak selama 2 tahun Menteri sign dia. Menteri sign Naik gaji 85 ribu Daripada 70 jadi 85 Maknanya Naik 15 Sambung kontrak 2 tahun Apa penilaian dia? Sepatutnya mestilah ada satu Satu penilaian yang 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 rapi untuk dilihat sejauh mana keuntungan kepulangan pulangan ke, apa nama pe, pe, pencarum penyimpan dalam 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 tabung Haji hanya terima berapa terima 6% boleh boleh telan sikit-sikit sikit, sikit, sikit. Uh, saya tidaklah menentang sangat cuma uh, nak buat sedikit correction uh, jawapan nanti insyaallah menteri akan jawab ya cuma hmm. nak bagi tahu uh, Datuk Ismi CEO ni dia jaga tidak kurang daripada 50 anak syarikat maknanya dia dia bukan satu syarikat dan semuanya besar-besar belaka dan kalau bandingkan dengan keuntungan yang dibuat di, di peringkat kumpulan terlalu besar keuntungan yang dibuat ya. berbanding dengan uh, gaji yang diterima baik baik kita kita nak tahu bahawa uh, pertama sekali kita nak tahu syarikat mana hak untung besar ada juga syarikat yang rugi ada juga syarikat yang rugi ada uh, lembaga pengarah Uh, yang yang dia apa dilantik di, di, di duduk dalam apa nama anak syarikat tak berfungsi menyebabkan berlaku penyelewengan ini ini perlu perlu diperjelaskan. kalau dikatakan bahawa uh, berbanding gaji dengan dengan keuntungan yang dia bawa balik oi kenapa penyimpan dapat hanya 6% dia boleh dapat setiap kali habis kontrak habis kontrak dapat gratuity juta sampai 490000 ataupun 50000 kemudian dapat lagi bonus sampai 700000 ini terlalu tinggi saya katakan bukan tak boleh bagi boleh boleh. Lembaga pengarah nak bagi pun boleh. Takkanlah sampai RM50,000. Ni ada surat pi anak beranak pi luar negeri. Uh, ha, pukul sana, pukul sana. Sikit ya. lagi. Nanti ada ada. Nanya, ada, saya, 6, gentleman. pasal... 600 itu tabung haji saja. Ya, ya, Tapi... Ya. keuntungan lain keuntungan lain tak, tak boleh samakan 6% keuntungan tabung haji tak buat, tak buat, dengan ya. secara lain tak boleh tak ya. balance weight test tak betul macam buat kapal terbang tu kan macam, macam jaga kapal terbang dia terbalik kapal terbang tu Daripada penyimpan, penyimpan, penyimpan dia simpan, duit itulah digunakan di untuk untuk apa nama tabung haji berkembang. Allah jadi ada tak, tak cukup. Apa? yang Muhammad apa? Saya saya dia duk bagi syarat tidak saya boleh nak berdebat dengan yang Muhammad saya banyak lagi dokumen ni. Ah, tak sempat saya tunggu dekat jantan kuasa pula. Jadi saya saya saya, saya minta bahawa ini kadang-kadang kita seronok orang-orang duk pergi Mekah ni pun tak tahu dia kata duk, duk baca di sana baguslah dapat 500 ringgit ni kita balik. tu tengok Orang lain dapat sampai beratus-ratus ribu dan sebagainya. Ha? Lepas mereka tak tahu kata Ketua Menteri Melaka. Ini Ketua Menteri Melaka punya jamuan ni. Ha? Anak beranak. Ha? Kawin. Kawin anak dia. Hari ni pegawai. Pegawai apa nama? Pegawai khas mengakui bahawa semua jamuan itu 10 ringgit satu kepala. Semua disponsor. Kita nak tahu siapa dia. SPR kena masuk. SPRM. Ini saya nak katakan bahawa ini logistik, kertas kerja logistik, mesyuarat logistik berkaitan kenuri rumah timbalan rumah ketua menteri Melaka yang dikendalikan oleh perbadanan kemajuan negeri Melaka. CEO dia sendiri yang chair meeting kenuri. Kenuri ni kenuri personal menikah anak. Ini Datuk Yusuf bin Haji Jantan. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Negeri Melaka. Ni semua jabatan-jabatan, semua agensi sebut pula dalam minit ni. Jangan tuntut hantar apa, -apa -ab -ab bil kepada kepada yang amat berhormat. Semua ni bagi percuma. Dia nak hubungi tentera, nak libatkan tentera. Dia sebut ni nak, nak hubungi tentera ni. Nak libat tentera supaya bersihat. Saya katakan, tak salah nak panggil tapi salah guna lah bagi saya. Bawa dia kena bayar lah. Ya, masa habisnya. Jadi, saya saya minta akhir, akhir sekali Uh, dia tu ayo eh, ni petua akhir sekali saya nak gulung lah, ni. Saya nak saya nak gulung. Iaitu uh, uh saya pertama sekali berkaitan dengan EES saya tak sebut EES ni. Sian orang duk kena saman law sap sap orang duk ambil kerja kerajaan pun kena kut Putrajaya tu lagi lagi kerap kena. Uh, dia pasang uh, pada Kalau anak langkau macam mana? Ya. Yeah. Kalau anak kena langkau. Macam mana? Pak kena langau makan nak kita kena setuju depan ni ini saya nak tanya kan? ni dengar dulu saya cadangkan ha. kita Baik. saya kita, nak tanya kita, ni dalam dalam apa uh, kempen syarikat telegraf web website apa <laughs> lah, nama apa nama kementerian juga JPJ uh, ada disebut uh, tentang uh, FAQ ni uh, dia di, di, disebut bahawa Kementerian Pengangkutan adalah merupakan tuan punya owner kepada ES jadi saya saya nak tahulah bahawa uh, sebelum ini di, di, disebut bahawa uh, ada dua syarikat yang terlibat Dua syarikat sekarang dia, dia kata dia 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 owner. Dia owner dia adakah dia bawa keluar duit sedangkan sebelum ini kajian tak menanggung apa-apa. Syarikat ni saja yang akan keluarkan duit. Kalau syarikat ini telah diberikan secara rasmi, saya nak minta bahawa kemukakan apa bentuk perjanjian. Perjanjian yang dibuat dengan dua syarikat Beta Tegar dan Ates uh, uh, Sendirian Bhd ini, apa perjanjian yang telah dibuat? Sebab saya tidak mahu nanti bahawa bila depa tak capai kepada tahap saman yang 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 yang, yang dikehendaki itu, dia perlukan akhirnya jadi macam konsensi lebuh raya. Maknanya tak naik harga tol maka kerajaan akan top up akan ganti gata bayar Ini akan menyebabkan duit duit negara. Dia banyak lagi uh, perkara, perkara yang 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 uh, nak saya minta uh, dan uh, akhir sekali uh, datu uh, yang dipertua ialah akhir sekali disebut bahawa MRT ini untuk uh, uh, 9 bilion untuk uh, 42 43% untuk Bumi Putra. Uh, untuk Bumi Putera Ini yang menjadi pertikaian sehingga menyebabkan Dewan uh, Perniagaan uh, Melayu Malaysia Timbul rasa tidak puas hati terhadap uh, persoalan ini Jadi saya nak tahu bahawa uh, si, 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 apa nama 42-43% uh, Yang diberikan di, di kepada kontraktor Bumi Putra untuk projek MRT itu Siapa dia? Adakah uh, diambil di, di, di senarai nama syarikat-syarikat itu setelah berunding berbincang dengan Dewan Perniagaan Melayu Malaysia. Sepatutnya bagi saya bahawa mereka ni lah yang mewakili. Sebab saya tidak mahu nanti bahawa, saya dah ada dengar kata bahawa uh, 43% itu ialah syarikat public listed. Saya kata public listed bukan syarikat bumi putera, betul tak? Ha. Dia, dia, dia bukan 100% bumi putera, public listed walaupun ada seorang luar dan sebagainya. Jadi saya nak katakan ini ini yang menjadi persoalan. Maknanya syarikat-syarikat daripada Dewan uh, Perniagaan Melayu Malaysia ini tak boleh apa? Tak boleh apa? Mereka katakan kami pun tak boleh apa-apa buat satu kenyataan. Depa berrebut. Dah itu tu sekarang syarikat-syarikat ahli-ahli dewan tu berebut. Apa guna nama dewan? Terima kasih. Uh, ya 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 yang berhormat uh, pada me, me, menyerang uh, dewan uh, perniagaan Melayu tapi saya, saya tak, tak suka tak saya, saya minta tahu. supaya At kerajaan last. mesti berunding dengan dewan dulu menggunakan nama itu. dewan untuk kepentingan Dew kena dengan dewan tertentu tak usah salah gunakan dewan tu ha, jangan Bagus. salahkan kerajaan baguslah Bagus. tu terima kasihlah ya. terima kasihlah masa habis yang mohon jadi saya minta supaya uh, kerajaan memberikan penjelasan uh, kepada kepada dewan ini uh, untuk uh, memastikan supaya Betul-betul uh, syarikat cuci-cuci layu lah ha? cakap pun putera sebab, sebab kerja-kerja yang, yang yang nak ditawarkan ni bukan kerja-kerja yang memerlukan high technology ini bukan kerja apa nama apa orang panggil apa tapak buat tapak ini bukan memerlukan high technology jadi sebab itu mereka katakan bahawa eh, apa perlu nak berikan kepada public listed company berilah kepada syarikat-syarikat yang yang sedang nak merangkak naik ini untuk membantu betul-betul nak membantu Bumi Putera nak membantu ya. orang Melayu Terima dalam ya. dalam negara kita. Boleh, Jadi boleh saya ucapkan ribuan ya. Tapi mana ni, yang Muhammad tahu yang apa nama kerja tu kerja senang. Tidak perlukan teknologi tinggi mana yang Muhammad tahu. Apa kerja dia cuma sebut? Baik. Tak boleh jawab. Boleh bagi masa lagi. Bila saya boleh terang? Dia nak kena bagi penjelasan dia tak apa nak terlih Sebab itu luruh habis rambut tu. kerja-kerja ha. tapak takkanlah. Memerlukan teknologi yang tinggi. Bukan bawa-bawa kelip bawa yang umat. Ya, B bukan dia bukan memerlukan satu teknologi yang tinggi. Banyak kerja-kerja yang ada disenaraikan di sini. Yang saya katakan bahawa boleh diberikan kepada syarikat bumi putra. Kita tak mau nanti bahawa hanya disebut dalam satu belanja oh ini nak tolong bumi putra. Tapi hakikatnya tolong kepada korun itu ni sebab saya katakan gamuda ni selain daripada dia sebagai projek delivery partner dia juga adalah kontraktor dia juga berperanan sebagai kontraktor jadi dialah yang menentukan bahawa syarikat mana yang akan yang akan dapat bukan diberikan kepada syarikat-syarikat yang betul-betul perlu diberikan bantuan oleh pihak kerajaan jadi saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Yang Pertua kerana membenarkan saya membahaskan belanjawan panik belanjawan uh, cemas uh, belanjawan uh, huh? belanjawan chewing oleh rakyat Malaysia ni rakyat Malaysia nak belanjawan chewing selepas mana diluahlah gula-gula getah tu depa tak telat inilah kebijaksanaan rakyat Malaysia yang sangat dibangga oleh kita semua terima kasih datuk ini pertua yang pokok